Selamat sejahtera diucapkan kepada Madam Jamilah. Kumpulan kami terdiri daripada 5 orang, iaitu saya, Gloria Bong, Crystal, Hani, Azizah dan Aina. Kumpulan kami mengkaji tentang Hassan Muttalib atau Pak Hassan, yang dikenali sebagai Bapa Animasi Malaysia. Nama sebenar Hassan Muttalib atau Pak Hassan ialah Hassan bin Abdul Muttalib. Sumbangan beliau sebagai seorang pelopor dunia animasi Malaysia telah menyebabkan beliau mendapat gelaran sebagai Bapa Animasi Malaysia. Pak Hassan lahir pada 3 November 1945 di Alor Star Kedah dan membesar di Jelutong, Pulau Pinang sejak tahun 1950. Beliau mendapat pendidikan di SMK Georgetown, iaitu di Pulau Pinang. Seterusnya, beliau mempunyai minat dalam bidang pengarahan, penulisan dan penghasilan animasi. Namun demikian, beliau tidak mempunyai proses pembelajaran formal dalam bidang yang diminatinya itu, tetapi hanya melalui pembacaan dan berdasarkan pengalaman. Setelah setahun selepas meninggalkan zaman sekolah, iaitu pada tahun 1964, Pak Hassan telah bekerja sebagai pelayan dan juruwang atau cashier di Malaysia Restaurant, iaitu restoran milik bapaknya yang bertempat di Guar Cempedak. Bekerja sebagai pelayan dan juruwang di restoran bapaknya, beliau telah berjaya menghasilkan sebuah papan tanda. Walaupun beliau menganggap dirinya tidak berbakat dalam bidang lukisan, tetapi papan tanda tersebut berjaya beliau hasilkan 100% hanya dengan menggunakan tangan. Selepas beberapa tahun, Pak Hassan telah berhijrah ke Kuala Lumpur untuk bekerja di sebuah pusat membeli belah yang pertama Kuala Lumpur, iaitu Robinson Department Store. Di pusat itulah beliau mula terdedah dengan bidang seni lukisan apabila beliau melibatkan diri dalam kerja-kerja dekorasi ruang bangunan pasaraya tersebut. Pada tahun 1967, Pak Hassan telah memohon untuk menyertai filem negara Malaysia. Nasib menyebelahi beliau kerana beliau berjaya menyertainya. Dari situlah beliau mula terlibat dalam bidang pembikinan set. Malahan merupakan punca beliau berjaya memasuki bidang penghasilan animasi. Antara trailer animasi popular yang mendapat sambutan para penonton hasil rekaan Pak Hassan ialah seperti Nyamuk Aedes, Jimatkan Elektrik dan Anti Dadah. Hassan Muttalib juga pernah diarahkan oleh Menteri Penerangan untuk mereka dan menerbitkan filem animasi pendek mengenai Sang Kancil dan Buaya serta Sang Kancil dan Monyet. Potensi beliau dalam bidang pengarahan dan penghasilan animasi memang tidak dapat disangka lagi. Beliau juga pernah mendapat beberapa anugerah akibat hasil kerjanya yang selalu mendapat sambutan yang baik daripada para penonton. Antaranya ialah seperti anugerah khas juri di Festival Malaysia ke-14, anugerah Sri Angkasa bagi idea terbaik dan trailer terbaik, Anugerah Merdeka 2018 dan banyak lagi. Pembentangan video yang seterusnya adalah berkaitan dengan sumbangan Hassan Muttalib kepada industri media di Malaysia. Akan diterangkan oleh saya, iaitu Hani Karina Anak Mika, nombor metrik 69819. Hassan Muttalib atau dikenali sebagai Pak Hassan yang merupakan bapa animasi negara telah banyak memberikan sumbangan kepada industri media di Malaysia. Beliau seorang pelopor animasi yang kreatif, malah boleh memberikan idea yang berimpak tinggi sepanjang zaman. Yang berikut adalah sumbangan-sumbangan beliau dalam industri media di Malaysia. Antara sumbangan beliau yang paling terkenal adalah filem animasi pendek yang bertajuk Hikayat Sang Kancil pada tahun 1978, yang merupakan filem animasi Malaysia yang pertama, diikuti oleh 5 lagi produksi filem animasi pendeknya pada tahun 1980-an. Sang Kancil ini merupakan siri animasi lucu dan pendidikan yang berlangsung dari 4 hingga 6 minit. Terkenal dengan pelajaran moralnya
mengenai kejujuran, ketekunan, toleransi, dan nilai-nilai lain untuk anak-anak kecil. Sementara film dan pengumuman perkhidmatan awamnya adalah untuk menyumbang meningkatkan pemahaman tentang spesifik masalah kesehatan dan keselamatan. Selain itu, peningkatan iklan pawagam animasi dan TV di Malaysia adalah disumbang oleh dua studio animasi pribadi, yaitu Art Film dan Laser Malaysia Penubuhan. Pada tahun 1994, pemerintah memutuskan untuk mempromosi siri TV animasi buatan tempatan. Secara tidak langsung juga dapat membantu dalam usaha untuk mengurangkan pergantungan Malaysia pada produk asing dan seterusnya meningkatkan kandungan tempatan. Seterusnya, Silat Legenda. Silat Legenda oleh Pak Hasan melangkah ke pawagam pada tahun 1999. Animasi inilah dikatakan yang menelan belanja kira-kira 6 juta ringgit dan mengambil masa 2 tahun untuk disiapkan dan memberi impak kepada industri animasi di negara ini. Silat Legenda ini juga diberi perhormatan dengan anugerah khas untuk filem ciri animasi pertama di Malaysia pada Festival Filem Malaysia pada tahun 1998. Atas pencapaian perintisnya, Pak Hasan diberi penghargaan sebagai Master Kehormat dalam Teknologi Kreatif oleh UiTM, di mana dia adalah Artist in Residence pada tahun 2008. Pada tahun 2011 pula, dia diakui sebagai perintis animasi oleh Universiti Teknologi Nanyang, Singapura dan kemudiannya secara rasmi diiktiraf sebagai Bapa Animasi Malaysia, gelaran yang diberikan kepada pada tahun 2012. Bahkan, beliau juga telah menduduki banyak panel universiti tempatan, kolej dan politeknik bagi mengembangkan kurikulum dan menariknya sendiri pengalaman serta pengalaman dari pengamal pendidikan filem lain, agensi nasional dan organisasi yang berkaitan dengan industri. Seterusnya, Pak Hasan juga memberi sumbangan dalam menerbitkan 2 buah buku, yaitu Cinema in Bottle dan buku mengenai sejarah animasi negara yang berjudul From Mouse Dear to Mouse yang diilhami oleh siri animasi pertama negara Hikayat Sang Kancil. Akhir sekali, sumbangan Pak Hasan terhadap industri media di negara Malaysia adalah Pak Hasan telah menulis sekurang-kurangnya 84 artikel akademik, yaitu sebagai contoh artikelnya Boss Cukup and His Fall from Grace. Yang kedua, Suatu Ketika, yaitu Once Upon a Time by M. Prakash, dan banyak lagi. Dan membentangkannya di Malaysia dan negara luar lain, termasuk Bali, Bandung, Berlin, Hong Kong, Yogyakarta, London, Singapura, dan Tokyo. Dia juga berjaya menerbitkan majalahnya dalam penerbitan buku antarabangsa utama, majalah film dan jurnal akademik. Dari tahun 2000 hingga hari ini pula, Pak Hasan adalah penyelidik di Pawagam Awal Malaysia, seorang penulis kreatif, pelakon, pengarang dan pengkritik film. Pada masa ini, dia juga ahli juri untuk Festival Film dan Animasi di Malaysia dan beberapa negara luar. Dia kini sedang mengerjakan sejarah film negara Malaysia dengan rancangan untuk menulis mengenai visual storytelling untuk film dan animasi. Jelaslah bahwa semua sumbangan yang diberikan oleh Hasan Mutalib kepada negara Malaysia, terutamanya dari segi industri media, banyak memberikan keuntungan dari segi ekonomi, pendidikan dan sebagainya. Bahkan ini akan menjadi harapan kepada generasi muda bahwa dunia animasi akan diteruskan berkembang luas di negara kita maupun di negara luar. Sekian sahaja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi sekarang saya, Azizah, akan menyambung untuk menerangkan tentang revolusi industri animasi di Malaysia. Wayang kulit merupakan sebuah bentuk animasi dan juga filem yang terawal di dunia. Wayang kulit mula diperkenalkan di Tanah Melayu, iaitu di negeri Kelantan pada tahun 1834 oleh seorang tok dalang Melayu.
Pada tahun 1946, Malayan Film Unit yang kini dikenali sebagai Filem Negara Malaysia FINAS ditubuhkan oleh Mac F.F. Shepherd. Animasi kemudiannya bermula pada tahun 1972 dan ia pertama kali membabitkan trailer perayaan iaitu Selamat Hari Natal. Pada waktu tersebut, tiada sesiapa yang mempunyai pengalaman dalam bidang animasi. Hapuskan Nyamuk Aedes juga merupakan animasi yang dikeluarkan dalam tahun 1970 hingga 1979. Dari tahun 1983 hingga tahun 1987, Pak Hasan dan kumpulannya berjaya menghasilkan 5 buah filem animasi seperti Sang Kancil dan Monyet, Sang Kancil dan Buaya, Gagak yang Bijak, Arnab yang Sombong dan Singa yang Haloba. Hikayat Sang Kancil yang ditayangkan pada tahun 1983 asalnya bermula pada tahun 1961 dan disiapkan pada tahun 1978. Kita bergerak ke tahun 1990 hingga 1999 di mana animasi sudah kian mengembang atas gesaan kerajaan terhadap penggunaan teknologi digital. Animasi seperti Usop Santorian, Kampung Boy yang dihasilkan dari karya Lat, Keluang Man, Silat Legenda dan Anak-Anak Sidik dikeluarkan. Uniknya animasi Anak-Anak Sidik kerana ia merupakan sebuah animasi autobiografi mengenai bekas jago badminton negara. Animasi Kacang, Puteri, Bola Kampung, Budak Lapuk dan Upin dan Ipin mula diterbitkan dari tahun 2000 hingga 2009. Budak Lapuk merupakan sebuah filem animasi yang diterbitkan berdasarkan filem P. Ramlee iaitu Bujang Lapuk. Animasi dari Les Kopak Production iaitu Upin dan Ipin dikeluarkan pada tahun 2007 merupakan sebuah siri animasi televisyen yang mendapat sambutan hangat sehinggakan kini. Upin Ipin juga telah memenangi pelbagai anugerah dan di antara anugerah yang dimenanginya sejak awal penerbitannya ialah animasi terbaik pada tahun 2007. Animasi Chuck Chicken, Boboiboy Boy pada zaman dahulu, The Amazing Awang Kenik dan Ejen Ali ditayangkan pada tahun 2010 hingga 2019. Pada tahun 2019, ia merupakan sebuah tahun emas untuk semua pengeluar filem animasi tempatan. Filem-filem animasi Upin Ipin, Keris Yang Tunggal, Boboiboy Boy The Movie dan Ejen Ali The Movie telah mendapat kutipan tiket yang memberangsangkan. Ketiga-tiga animasi tersebut merupakan animasi yang dapat dikategorikan sebagai animasi bertaraf dunia. Terdapat pelbagai syarikat animasi Malaysia yang mengeluarkan pelbagai animasi yang menarik untuk tontonan semua rakyat Malaysia. Kita seharusnya memberikan sokongan kepada industri animasi Malaysia dengan menontonnya sama ada di kaca TV ataupun menggunakan telefon pintar dan menontonnya di YouTube. Hai dan selamat sejahtera kepada madam dan kawan-kawan. Saya Aina Farina binti Muhammad Fazal dan saya akan bercakap mengenai medium atau industri pada masa depan. Pertama sekali, industri animasi Malaysia pada masa depan boleh berdiri sentanding dengan animasi antarabangsa. Sebagai contoh, animasi Upin dan Ipin serta Boboiboy antara platform yang membuktikan bahawa Malaysia tidak ketinggalan dalam pemikiran animasi yang baik dan berkualiti. Malah arus kemajuan dunia teknologi di negara ini terus berkembang pesat. Ejen Ali The Movie juga telah mendapat kutipan melebihi RM 1.8 juta dalam masa satu hari selepas tayangannya di 160 pawagam di serata Malaysia, Singapura dan Brunei. Boboiboy The Movie 2 juga memenangi 2 anugerah di Laurus Film Festival dalam kategori Best Poster dan Best Trailer. Ia juga berjaya mencatat
kutipan sebanyak RM30 juta dan meletakkan Boboiboy The Movie 2 di tangga keempat dalam senarai kutipan filem tertinggi di Malaysia. Seterusnya, industri animasi ini berpotensi besar menjadi lokasi pelaburan yang membekalkan bakat dan kandungan taraf dunia. Ini dibuktikan industri berkenaan di negara boleh membawa pendapatan sebanyak RM7.46 bilion dengan jualan ekspor global sebanyak RM1.3 bilion. Dan keadaan itu secara tidak langsung mewujudkan lebih 10,000 pekerjaan mahir berkaitan kandungan digital serta industri teknologi kreatif sejak tahun 2018. Sehingga kini terdapat lebih 365 studio dalam negara terbabit secara langsung di beberapa produksi animasi, sekaligus mencipta 11,150 peluang pekerjaan di pelbagai sektor kreatif seperti animasi, permainan, media baru, VFX dan platform infrastruktur. Ini dibuktikan Malaysia juga menjadi hub kandungan kreatif bagi rantau lain. Terima kasih, cikgu.